Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Samsul dalam channel Aco Excel. Jumpa lagi kita di video kali ini untuk perkongsian 3 jenis produk untuk penjagaan luaran kereta, metal polis ataupun auto sol, Super 99 wax, polis 99. Nih, auto sol ni kita boleh gunakan untuk penjagaan cermin lampu depan kereta lah, headlamp ada panggil. Jadi kita guna auto sol dan kita lap dengan tisu. Lepas tu kita campur lagi dengan ni wax 99. Kita lap guna span. Biasa saya gunakan ni dalam masa 3 atau 4 bulan sekali kilap lah, ya, untuk penjagaan daripada kusam. Pas kita guna kedua-dua bahan tu, kita guna kain kering untuk kilapkan dia. Kena tabah jugalah. Dan ini hasilnya. Bolehlah kampung-kampung. Bahan murah kan. Cuma kena rajinlah, dalam setahun 2-3 kali lap lah kalau rajin. Dan yang auto sol tu boleh juga gunakan untuk yang bahan-bahan besi yang kilat macam chrome, steel, ni rim. Sebab auto sol ni memang khas untuk besi lah, metal polish, dipanggil metal polish auto sol, guna untuk chrome. Dan ini WD-40, WD-40. Ini paling penting lah untuk penjagaan, dia boleh jaga untuk mesin juga kadang-kadang. Sebab dia ada free sticky mechanism, maksudnya yang stiker-stiker tu yang double tap, kadang-kadang boleh pakai ini nih untuk kasih tanggal dia. Release rusted part, loosen rusted parts, dia melonggarkan bagian yang berkarat. Cleans and protect, membersihkan dan melindungi. Drives out moisture, menghilangkan kelembapan. And stop squeeze, menghilangkan bunyi derit. Ya, macam tikus-tikus tu kan, yang di engine kadang-kadang ada bunyi macam tikus terjepit. Nah, ini yang untuk test moisture from electric terminal lah. Maksudnya yang terminal atau soket-soket tu kan, itu boleh spray juga tuh, kalau terlalu banyak habuk sudah kan. Nah, boleh pakai ini spray. Ini saya biasa guna WD-40 ini untuk saya punya ini power steering pump. Biasa hujan kan kita terlanggar lopak air. Bila terlanggar lopak air lah, dia ada bunyi cicit tuh, bunyi tikus. Saya kasih spray di bagian puli dia sini. Nah, itulah dapat atasi masalah. Dan masalah bunyi cicit ni bukan saya daripada sini, kadang-kadang daripada belting, daripada tu tensioner bearing tu yang bunyi. Tapi alhamdulillah saya pakai ini selesai masalah. Alright guys, sampai kita jumpa lagi di video-video akan datang, semoga berguna untuk semua. Wassalam.